kasih ahli yang berhormat. Tentang saya jawab satu demi satu tentang kes, berapa kes buli yang telah di rekod. Kementerian Pendidikan Malaysia sentiasa memandang serius isu buli yang melibatkan murid sekolah KPM. Berdasarkan data daripada sistem sasia diri murid SSDM KPM, sejumlah saya hanya ada 3 tahun, jumlah 3 tahun sejumlah di pada tahun 2021 di mana masih semasa MCO, sejumlah 326 kes telah direkodkan pada tahun 2021. Manakala pada tahun 2022 sebanyak 3887 kes, manakala pada tahun 2023 sehingga Oktober sejumlah 4994 kes telah direkodkan. Semua kes ini siasatan telah dijalankan, siasatan dan tindakan susulan telah diambil terutamanya dari segi bimbingan dan kaunseling. Dari segi seperti saya telah sebutkan tadi, kes buli ini atau gejala sosial ini melibatkan banyak pihak, bukan hanya daripada ibu bapa. NGO juga kita amat memerlukan libatan daripada NGO, daripada komuniti setempat. Tujuan kami memang adalah untuk memastikan kes buli dapat dikurangkan, dan terutamanya pembuli itu dengan mangsa buli itu akan diberi bimbingan yang sewajarnya. Sekian, terima kasih.